Bagaimana kedudukan tangan lepas kita bersalang dengan seseorang? Saya pernah tengok ada yang letak tangan di mulut, di dada, di kepala dan yang letak di punggung. Tolong jelaskan cara yang betul. Baik, dia kata dia tengok orang salang, ada pas salang buat atas kepala, salang buat atas hidung, salang buat atas dada, salang buat punggung. Ada kat buat punggung? Boleh tahan mu ni. Jawabnya, tidak ada sebarang hadis yang mengatakan letak di mana lepas salam. Yang ada adalah amalan sahabat. Setengah sahabat meletakkan di atas kepala salafus soleh. Neh, kerana tanda hormat kepada orang yang kita bersalam. Setengah tu dia cium tangan dia, tanda hormat. Setengah tu letak tanda dada, tanda syukur kepada Allah. Neh, disebut di dalam kitab Adabul Musafahah. Neh, oleh Al-Ustaz Nuruddin Al-Banjar Al-Maki, dia kata boleh kita letak belaka kerana letak di tengah, di mulut, letak di kepala dan di dada ada diamalkan oleh salafus soleh. Nampak? Neh? Ha, jawabnya boleh. Tapi bukan daripada sunnah. Kerana adat sahaja, hukumnya molek. Neh? Ha. Yang molek sekali lepas salang anggar-anggar lah buah dua ni tangan. Hak best sekali ya. Ha? Jawab. Ha? Buh dada. Buh gini. Gini. Gini ni. Bola kocek. Boh. Pasal. Hak tu hak best sekali. Kau tengok orang nikah. Ha? Tak. Hak tu sedap sekali. Ada buh dada. Orang nikah tu makan buluk. Ha? Nampak? Duduk tunggu di pamagor. Orang nak balik-balik dah. Oh, tu dak kali bola kocek.